Nah, ni. Ang guna ni. Biji je ambil. Ni? Ha. Biji je ambil. Boleh tahan sebulan. Ha. Ini untuk kebahagiaan rumah tangga. Ada bini kan? Ha, nak tambah lagi? Tambah lagi? Ha. Itu nak beri kuat sikit tu. Tambah lagi sebiji je. Tak payah nak tambah lagi sebiji. Cukup sebulan. Ha, tambahlah tak apa. Tapi hang jangan bagi tahu kat orang yang tak ada bini. Nanti rosak semua anak darah orang. Dia punya meja boleh lekuk. Okey.